Kita sebagai manusia dijadikan oleh Allah sebaik-baik kejadian. Itu saja yang kita tahu. Kalau itu saja yang kita tahu, maka ilmu kita tentang kejadian kita tak faham. Sejak dulu sampai sekarang, di mana-mana pun ulama baca dalam buku pun, Allah jadikan manusia sebaik-baik kejadian. Dan Allah berfirman, laqad khalaqnal insana fi ahsani taqwim. Tapi tuan-tuan dan puan-puan sekalian, ulama tasawuf menambah berbagai perkara makna ahsanu taqwim. Selain daripada Allah jadikan manusia itu sebaik-baik kejadian, ada lagi perkara-perkara lain yang terbaik. Yang pertama, diletakkan oleh Allah di sebaik-baik tempat, di sebaik-baik alam, diganti alam. Manusia yang dijadikan oleh Allah sebaik-baik kejadian diletakkan oleh Allah di sebaik-baik alam. Alam apa? Dinamakan alam apa? Syekh Abdul Qadir Jailani kata, kita sebut saja alam alastu bi rabbikum, berdasarkan kepada firman Allah, alastu bi rabbikum. Tapi ada juga ulama kata di alam malakut. Jadi manusia itu dijadikan Allah sebaik-baik kejadian. Yang kedua, diletakkan Allah di sebaik-baik alam. Yang ketiga, berada dalam sebaik-baik keadaan. Yang keempatnya, berada dalam penuh kebahagiaan. Kelimanya, penuh rahmat dan nikmat. Kurang-kurangnya ada 5 atau 6 keadaan. Semuanya terbaik. Summa radatnahu asfala safilin. Kemudian kami letakkan manusia itu, maksudnya roh manusia itu, summa radatnahu asfala safilin. Kemudian kami letakkan roh manusia itu di alam yang paling rendah, yaitu pertama tubuh manusia. Tubuh manusia ini dimaksudkan alam paling rendah. Tubuh kita alam paling rendah, diletakkan oleh Allah di alam dunia ini. Alam dunia ini pun alam paling rendah. Sebab itu namakan dunia. Coba bayangkan ya, roh kita yang tadi dijadikan oleh Allah sebaik-baik kejadian, diletakkan oleh Allah sebaik-baik alam, dalam keadaan sebaik-baik keadaan, penuh kebahagiaan, penuh rahmat dan nikmat. Tiba-tiba Allah masukkan ke tubuh kita, inilah asfala safilin. Bila roh kita dimasukkan ke tubuh kita, tempat yang paling hina, paling bawah, dilapisi lagi dunia. Tubuh badan kita ni letakkan di dunia, alam dunia ini. Jadi tubuh badan kita yang memang rendah, diletakkan oleh Allah di alam yang paling rendah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahil qail, laqad khalaqnal insana fi ahsani taqwim, thumma radatnahu asfala safilin, illal ladzina amanu wa amilus shalihat. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah. Asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin nuril anwar wa ala alihi al-azhar wa ashabil akhyar wa sallim tasliman katsira. Allahumma nawwir qulubana bi nuri hidayatika kama nawwartal arda bi nuri syamsika abadan abada bi rahmatika ya arhamar rahimin. Tuan-tuan dan puan-puan yang dirahmati Allah sekalian, kita sepatutnya, sewajarnya tahu dan faham dengan jelas sejarah kejadian kita sebagai manusia. Ramai manusia yang tidak tahu tentang sejarah hidup. Janganlah kita sangka semua orang-orang beriman tahu sejarah hidup. Kalau orang yang bukan Islam, memanglah mereka tak tahu. Tapi orang-orang Islam sendiri pun ramai tak tahu sejarah hidup. Sejarah Allah jadikan, Allah hidupkan. Cuba malam ni kita fahami lebih jelas tentang sejarah hidup kita. Kita mulakan dengan firman Allah Ta'ala. Bismillahirrahmanirrahim. Fa'idha sawaituhu fanafakhtu fihi min ruhi. Apabila aku telah sempurnakan kejadian tubuh Adam, jasad
Adam alaihissalam. Wa nafakhtu fihi min ruhi, maka aku tiupkan ke dalam tubuh Adam itu roh yang aku ciptakan. Daripada ayat ni kita dapat maklumat yang penting, iaitu kejadian manusia itu Allah ciptakan dulu tubuh badan. Tubuh badan Adam tu, jasad Adam tu sudah sempurna. Maka ketika itu bolehlah kita anggap tubuh Adam tu macam patung tak bernyawa. Tengah ulama kata diletakkan di surga. Berapa lama tak diketahui. Allah saja yang tahu. Tengah ulama kata iblis yang memang ada di surga keluar masuk tubuh Adam. Jadi syaitan memang dah biasa datuk nenek mereka keluar masuk tubuh kita ni. Kemudian Allah Subhanahu Wa Taala tiupkan roh yang Allah ciptakan. Fanafakhtu fi min ruhi. Aku tiupkan dalam tubuh Adam tu rohku. Rohku di sini bukanlah roh Allah tapi yang dimaksudkan ialah roh yang Allah ciptakan. Ini timbullah masalah masalah perbezaan para ulama. Manusia yang sesat menganggap roh itu adalah sebahagian daripada Allah. Jadi roh itu sendiri ialah Allah. Nafakhtu fi min ruhi. Sedang maksud ruhi, rohku itu berarti roh yang Allah ciptakan. Masalah bahasa tuan-tuan. Masalah bahasa. Kalimah roh disandarkan kepada ganti nama Allah, rohku. Ini dalam bahasa Arabnya, dalam nahu mudhafun ilaihi. Dalam bahasa Melayu pun ada. Kalau kita tengok buku berita bahasa Melayu Zabah. Roh itu kalimah yang menyandar. Yang disandar ialah ganti nama Allah. Ya, rohku. Sandar menyandar ini mudhafun ilaihi ini bukanlah bermakna milik, tapi bermakna penciptaan. Roh yang aku ciptakan. Kerana itu maka dikatakan roh itu sudah terlebih dahulu ada sebelum tubuh Adam diciptakan. Lebih dulu Allah ciptakan roh, barulah tubuh Adam. Kita semua pun begitu. Allah jadikan tubuh badan kita, barulah Allah tiupkan roh ke dalam tubuh kita. Di dalam hadis Nabi, ketika janin itu masuk bulan yang kelima, sesudah 120 hari. Ini ada hadis yang pernah saya sebutkan dulu. Jadi, roh kita itu sudah dijadikan oleh Allah sebelum tubuh kita dijadikan. Bila tubuh kita dijadikan dalam rahim ibu, berusia 120 hari, barulah Allah tiupkan roh yang memang Allah sediakan. Roh sebelum masuk ke tubuh kita, roh berada dalam keadaan yang sangat baik, bahagia. Ini disebut dalam surah At-Tin. Bismillahirrahmanirrahim. Laqad khalaqnal insana fi ahsani taqwim. Summa radadnahu asfala safilin. Ilal ladzina amanu wa amilus shalihat. Sesungguhnya kami Allah jadikan manusia itu fi ahsani taqwim. Yang kita dengar, yang ulama sebut selalu, hanya satu saja. Allah jadikan manusia ini sebaik-baik kejadian. Laqad khalaqnal insana fi ahsani taqwim. Kita pun sama mereka. Manusia, kita sebagai manusia dijadikan oleh Allah sebaik-baik kejadian. Itu saja yang kita tahu. Kalau itu saja yang kita tahu, maka ilmu kita tentang kejadian kita tak faham. Sejak dulu sampai sekarang, di mana-mana pun ulama baca dalam buku pun, Allah jadikan manusia sebaik-baik kejadian. Dan Allah berfirman, laqad khalaqnal insana fi ahsani taqwim. Tapi tuan-tuan dan puan-puan sekalian, ulama tasawuf menambah berbagai perkara makna ahsanu taqwim. Selain daripada Allah jadikan
manusia itu sebaik-baik kejadian, ada lagi perkara-perkara lain yang terbaik. Yang pertama, diletakkan oleh Allah di sebaik-baik tempat, di sebaik-baik alam. Dia ganti alam. Manusia yang dijadikan oleh Allah sebaik-baik kejadian, diletakkan oleh Allah di sebaik-baik alam. Alam apa? Dinamakan alam apa? Syekh Abdul Qadir Jailani kata, kita sebut saja alam alastu bi rabbikum. Berdasarkan kepada firman Allah, alastu bi rabbikum. Tapi ada juga ulama kata di alam malakut. Jadi manusia itu dijadikan oleh Allah sebaik-baik kejadian. Yang kedua, diletakkan oleh Allah di sebaik-baik alam. Yang ketiga, berada dalam sebaik-baik keadaan. Yang keempatnya, berada dalam penuh kebahagiaan. Kelimanya, penuh rahmat dan nikmat. Sekurang-kurangnya ada 5 atau 6 keadaan, semuanya terbaik. Summa radatnahu asfala safilin. Kemudian kami letakkan manusia itu, maksudnya roh manusia itu, summa radatnahu asfala safilin. Kemudian kami letakkan roh manusia itu di alam yang paling rendah, yaitu pertama tubuh manusia. Tubuh manusia ini dimaksudkan alam paling rendah. Tubuh kita alam paling rendah, diletakkan oleh Allah di alam dunia ini. Alam dunia ini pun alam paling rendah. Sebab itu namakan dunia. Coba bayangkan ya, roh kita yang tadi dijadikan oleh Allah sebaik-baik kejadian, diletakkan oleh Allah sebaik-baik alam, dalam keadaan sebaik-baik keadaan, penuh kebahagiaan, penuh rahmat dan nikmat. Tiba-tiba Allah masukkan ke tubuh kita. Inilah asfala safilin. Bila roh kita dimasukkan ke tubuh kita, tempat yang paling hina, paling bawah, dilapisi lagi dunia. Tubuh badan kita ni letakkan di dunia, alam dunia ini. Jadi tubuh badan kita yang memang rendah diletakkan oleh Allah di alam yang paling rendah. Jadi roh kita sudah jatuh pangkat, jatuh derajat, hilang. Kemuliaan semua hilang, kebaikan semua hilang. Karena
roh kita berada dalam tubuh badan kita, jasad dalam alam yang terendah. Kemudian dilapisi lagi roh kita dengan alam hawa nafsu, alam syaitan, dan berbagai perkara keduniaan. Inilah yang dimaksudkan oleh Allah, summa radadnahu asfala safilin. Tentulah roh dah kehilangan segala-gala daripada kenal Allah, menghadap Allah. Qalu bala syaina, sudah tak kenal, roh kita tak kenal Allah. Hilanglah segala kebahagiaan, hilanglah segala keistimewaan, hilang. Cuma Allah bagi jaminan, illal ladzina amanu wa amilus shalihat. Kecuali orang manusia yang beriman, beramal soleh, rohnya tetap tidak berubah seperti dulu. Ditambah lagi dalam ayat yang lain, beriman, beramal soleh, wa tatma'innu qulubuhum bi dzikrillah, hati atau roh mereka mutmainnah dengan zikrullah. Jadi kalau manusia tadi beriman, beramal soleh, berzikir sehingga hati mutmainnah, rohnya tetap mulia, tetap bahagia, tetap baik, tetap tinggi kedudukannya, walaupun tempat tinggalnya paling rendah. Sebab itulah Allah perintah kita untuk kembali. Yang diperintah itulah roh kita. Ya ayyatuhan nafsul mutmainnah. Wahai jiwa, wahai hati, wahai roh yang mutmainnah. Beriman, beramal soleh, hati mutmainnah dengan zikrullah. Ya ayyatuhan nafsul mutmainnah, irji'i ila rabbiki radiyatan mardiyah. Barulah berjaya. Kembali kepada Allah seperti dulu, roh seperti dulu, sebelum dimasukkan ke dalam jasad kita, sebelum dimasukkan ke alam dunia ini, sebelum dipengaruhi oleh nafsu dan syaitan. Irji'i ila rabbiki, kembalilah kamu kepada Tuhan kamu Allah. Radiyatan mardiyah, fadkhuli fi ibadi, fadkhuli jannati. Roh kita tetap bahagia, tetap mulia, tetap baik, tetap penuh dengan rahmat dan kurniaan Allah Subhanahu wa taala. Jadi disinilah kita akan nampak pentingnya kita berzikir, tapi bukan sebarang zikir, zikir yang bersanad, yaitu zikir dalam tarekat. Kita telah pun dikurniakan Allah tarekat Naqsabandiyah Khalidiyah. Antara tujuan yang penting ialah supaya roh kita balik asalnya, tempat asalnya. Laqad khalaqnal insana fi ahsani taqwim.
balik pada alam, sebaik-baik alam, sebaik-baik keadaan, sebaik-baik kebahagiaan, sebaik-baik rahmat dan nikmat daripada Allah Subhanahu wa taala. Beriman, beramal soleh, hati mutmainah dengan zikrullah. Irji'i ila rabbiki radiyatan mardiyah, fadkhuli fi ibadi, fadkhuli jannati. Jadi kita nampak peranan kita zikir kan satu amalan kecil, tapi satu amalan yang besar, yang sangat penting. Sehingga kalau seseorang manusia Islam yang tidak berzikir, hati tak akan jadi mutmainah, maka tentulah rohnya tetap berada di tempat yang rendah, tidak dapat kembali ke tempat asal. Tidak dapat kembali ke alam. Alastu bi rabbikum qalu bala syahidna. Sebab itulah dalam tarekat Naqsabandiyah kita adakan amalan bersolok selama 10 hari. Selama 10 hari kita berzikir siang dan malam bersungguh-sungguh, sehingga Allah jadikan hati orang berzikir tadi mutmainah. Mudah-mudahan Allah letakkan roh kita di tempat asal dengan panggilan irji'i ila rabbiki radiyatan mardiyah, fadkhuli fi ibadi, fadkhuli jannati. Jadi manusia yang beriman, sempurna imannya, beramal saleh sebaik-baik amal solehnya, dan hati mutmainah dengan zikrullah. Inilah 3 syarat. Berarti siapa yang tidak beramal dengan zikir tarekat, harapan untuk mendapat hati mutmainah, roh mutmainah, jiwa mutmainah tentulah sukar. Maka di sinilah kita nampak besarnya peranan amalan zikir dan tafakkur. Dan dicontohkan oleh Allah dalam Quran. Umat Nabi Muhammad yang berjaya. Yang berjaya rohnya kembali pada tempat asal, menjadi diletakkan oleh Allah di sebaik-baik alam, berada dalam sebaik-baik keadaan, penuh kebahagiaan. Ialah golongan ulul albab, alladzina yadhkuruna Allaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim wa yatafakkaruna fi khalqis samawati wal ardh. Rabbana ma khalaqta hadza batila subhanaka faqina adzabannar. Ulul albab adalah sebagai contoh yang menggambarkan bahwa ulul albab, roh ulul albab telah dikembalikan oleh Allah di alam sebaik-baik alam, musyahadah kepada Allah, bahagia, sentiasa dapat keridhaan Allah, dan mereka redha kepada Allah Subhanahu wa taala. Jadi sebaik-baik hamba Allah Subhanahu wa taala. Jadi tubuh badannya, jasadnya, dunia, nafsu dan syaitan tidak memberi apa-apa kesan buruk pada roh ulul albab.
Inilah di antara yang dimaksudkan oleh Rasulullah. Bismillah. Alladzi la yadurru ma'a ismihi syai'un fil ardi wala fis sama' wa huwa as-sami'ul 'alim. Golongan ulul albab itu memang sudah berada dalam keadaan beserta nama Allah. Maka apa juga unsur-unsur yang negatif tidak boleh memberi kesan, tidak boleh merosakkan hati atau roh golongan ulul albab. Jadi ulul albab inilah satu golongan umat Nabi Muhammad yang berjaya mengekalkan kedudukan zahir dan batin berada dalam sebaik-baik alam, sebaik-baik keadaan, sebaik-baik kebahagiaan. Kenal Allah, musyahadah terhadap Allah Subhanahu wa taala. Itulah fenomena seluruhnya itu dapat kita lihat dalam fenomena kehidupan golongan ulul albab seperti yang digambarkan oleh Allah dalam Al-Quran. Antaranya ialah mereka sentiasa dapat hidayat. Mereka beramal sebaik-baik amal. Dan mereka dapat kabar yang mengembirakan daripada Allah. Dan mereka dijamin oleh Allah letakkan dalam jannatul adnin. Basyiril ibad alladzina yastami'una al-qawla fayattabi'una ahsana. Ulaika alladzina hadahumullah wa ulaika hum ulul albab. Ya Muhammad, sampaikanlah berita yang benar kepada para hambaku. Para hambaku itu ialah mereka yang mendengar pengajaran Allah. Mereka amalkan sampai ke tahap amalan yang terbaik, ahsanu amalan. Mereka itulah orang-orang yang sentiasa dapat hidayat Allah dan mereka itulah golongan ulul albab. Jadi bila kita bertarikat ini, matlamat kita itulah mudah-mudahan Allah pilih kita menjadi salah seorang orang yang beriman dimasukkan oleh Allah dalam golongan ulul albab. Bahagialah roh kita seperti dulu sebelum masuk ke tubuh. Tubuh terjasad syaitan dan nafsu dan berbagai angkara dunia tidak memberi kesan apa-apa. Ulul albab tetap bahagia seperti dulu sebelum dimasukkan dalam tubuh. Karena Allah kembalikan roh kita pada tempat asalnya. Ya ayyatuhan nafsul mutmainnah irji'i ila rabbiki radiyatan mardiyah. Fadkhuli fi ibadi fadkhuli jannati. Jadi saya fikir saya cakap setakat itu sajalah untuk malam ni. Ada siapa nak bertanya? Mohon izin Tuan, saya nak bertanya mengenai macam orang yang dirasuk atau orang yang menurun ataupun macam bila kita rawat, bila diketuk sakit jin tu kita pun sakit.
saya nak tanya apakah yang jin tu boleh ambil alih orang tu masa dia kena rasuk, ataupun macam mana kita pula boleh sama masa sakit kalau dia pun sakit, atau macam kita tengok kalau jin lumpuh masuk dalam orang tu pun lumpuh, kalau jin tu buta masuk dalam orang tu pun sama buta. Jadi apakah dia ambil alih pusat kawalan yang mana satu dia ambil alih tu? Maaf tak, itu soalan saya. Jin atau setan memang boleh masuk masuk ke dalam tubuh manusia, boleh menguasai roh, menguasai akal, menguasai pendengaran, penglihatan, percakapan. Sehingga roh manusia itu dah tak ada dah, penuh dikuasai oleh setan. Ini setan masuk ke tubuh menguasai seorang itu ada 5 sebab. Pertama, keturunan yang kita sebut saka. Kedua, masuk sendiri karena orang itu lemah. Bila lemah rohaninya, maka setan jin itu boleh masuk sendiri. Tentunya macam-macam tujuan. Ketiga, disebabkan ilmu yang diamalkan memang menggunakan unsur-unsur syaitan atau jin. Keempatnya ialah sihir. Syaitan jin itu digunakan oleh ahli sihir untuk sihirkan kita. Maka jin setan itu boleh masuk ke tubuh kita. Dan yang keempatnya, yang kelimanya ialah gaya hidup. Gaya hidup ni yang dimaksudkan gaya hidup terlalu luas. Gaya hidup kita seharian. Tapi kegiatan hidup kita ini ada melibatkan jin dan setan yang kita tak sedar. Dalam kehidupan masyarakat Asia Tenggara, ada kegemaran mengumpul barang-barang lama. Sesuatu barang itu semakin tua umurnya, semakin dianggap banyak hikmah. Terutamanya berkenaan dengan senjata, keris, pedang, tombak, ya, dan sebagainya. Kalau keris itu berumur 1000 tahun, memanglah dianggap hebat. Begitu juga barang-barang yang lain seperti tembaga, CP-CP tembaga, periuk, cerit, yang lama, yang antik disimpan. Begitulah ini gaya hidup. Kegemaran mandi di laut, di sungai, di tasik, aktiviti memancing, aktiviti apa itu, buat kegiatan di dalam hutan, menggunakan kenderaan melalui tempat-tempat yang dianggap sukar. Jadi gaya hidup ini terlalu banyak. Menerusi gaya hidup ini, jin dan setan itu boleh masuk. Kegemaran mengumpul barang-barang ini selalunya menjadi masalah, ya. Menjadi satu punca, ya, jin dan setan itu masuk ke tubuh badan. Orang ramai tak tahu sebab yang dikumpul itu
benda-benda yang dianggap mulia dalam Islam. Misalnya Quran kecil, sebisan kelambu Kaabah. Ada pula yang mengambil pasir, kerikil-kerikil di Mekah, Madinah, bawa balik. Kononnya untuk jadi itu, jadi ini. Tapi akhirnya semua itu jadi masalah. Jin itu masuk ke tubuh kita, dan bila diobat untuk dikeluarkan, memang susah nak keluar selagi benda-benda itu tadi tidak dimusnahkan. Karena benda-benda yang dikumpul ni merupakan simpulan sihir al-unqadu. Macam mana boleh menjadi simpulan sihir? Kerana orang yang membuat, orang yang menjual telah menjampi. Bila dijampi, maka benda-benda apa pun sudah menjadi simpulan sihir. Termasuklah Quran kecil. Orang ramai susah nak terima macam mana Quran boleh jadi simpulan sihir. Tapi dalam pengalaman kita mengubat orang di mana rohani yang lebih kurang sudah 30 tahun. Memang betul perkara-perkara tersebut menjadi punca jin-jin itu masuk dalam tubuh. Karena itu bila dikeluarkan dengan dipukul pelan-pelan, terlalu sakit. Kenapa terlalu sakit? Karena jin bila masuk ke tubuh seseorang, jin itu meletakkan diri dia dalam keadaan sangat bahaya. Kenapa? Bila kita tepuk, bila kita pukul, jin itu merasa sangat sakit. Begini ya, kalau kita jumpa mayat, kita pukul, mayat itu tak sakit karena tak ada roh. Yang sakit itu ialah roh. Jadi begitu juga lah, jin dan setan ini dia lebih mirip kepada roh. Bila dia masuk ke tubuh kita, kita pukul, dia rasa sakit sangat. Sangat sakit. Ini kita dapati daripada pengalaman. Kalau kita sapu saja tubuh pesakit itu yang dalam dirinya ada jin, sapu dengan garam dan cuka, jin dalam itu sudah kesakitan, menjerit, aduh mati aku, panas, panas, panas. Itu kan memberi maklumat bahawa jin dan syaitan itu bila masuk ke tubuh kita, meletakkan diri mereka dalam keadaan sangat bahaya. Tapi biasanya kita takut. Jin yang di luar itu lebih selamat berbanding dengan jin yang dalam badan kita. Sebab itu bila kita pecet kuat-kuat, jin itu sakit. Bila kita pukul lagi sakit. Bila kita letakkan 4 batang kayu kecil di celah jari kaki sebelah kanan, kita sengkam, jin itu rasa sangat sakit dan kalau diteruskan boleh mati. Jadi beginilah ya keadaan sebenarnya. Karena jin syaitan ini dibuat oleh Allah, jadikan daripada cahaya. Jadi tubuh badan mereka seperti angin. Kalau kita nampaklah satu jin di depan kita, jin itu
katalah yang berupa manusia. Betul-betul kita nampak macam belon. Macam mana belon bila dicucuk boleh meledak. Maka tubuh jin tadi, kalau kita pandai, kita boleh bunuh dengan lemparkan lada hitam. Lada hitam tu bila kena tubuh jin itu akan meledak pecah. Ini bukan agak-agak ya. Kerana ada perawat kita melempar, membaling, merejam sekumpulan jin yang ada di satu tempat. Ada manusia yang kasar nampak jin itu, jin-jin itu tubuhnya meledak, mati. Tapi kalau dengan air saja, itu tak cukup power. Jin itu tak mati. Walaupun sakit, susah nak mati. Jadi ini maklumat dari pengalaman ni. Malahan kalau di dalam dewan ni ada jin, kita ambil segenggam lada hitam, kita rejamkan ke dinding, bukan ke jin. Jin itu pun rasa sakit, akan meraung. Mula-mula saya dapat ilmu penggunaan lada hitam ni ialah di sebuah rumah dekat Seremban. Anak orang ini tersihir. Disihir oleh kawan kerja. Jadi apabila kita rejamkan lada hitam itu ke dinding, mangsa sihir ni rebah. Mak dia pun rebah. Meraung-raung, aduh sakit. Kenapa makcik sakit? Sakit kenapa makcik? Ustaz baling saya, lempar saya dengan tanah hitam. Memang betul ya. Satu masa saya pergi ke Tanjung Gemuk, dekat Jalan Kemersing. Situ pun ada. Ada tuan rumah tu. Dia ada seorang anak perempuan. Kerjanya sangat bagus. Gajinya besar. Dia adalah pegawai. Ketua pegawai yang menjaga pusat kawalan udara. Kalau kita jalan di highway, sampai dekat Dengkil, kita toleh ke kanan. Ada nampak macam berbola besar putih. Itulah pejabat dia. Dia jadi ketua pengawal situ. Gaji besar. Tapi apabila keluarganya sebut nak kahwin saja, dia mengamuk besar. Mengamuk. Mengamuk tu bukan 1-2 jam, berhari-hari. Memang luar biasa perempuan ini mengamuk. Ya akhirnya kita obatkan di sini tak sembuh. Akhirnya saya pergilah ke rumah. Itu juga bila saya lempar lada hitam ke dinding, makcik itu pun rebah, meraung-raung. Ustaz, sudahlah, mati makcik. Kenapa makcik? Ustaz lempar dengan tanah hitam. Saya bukan lempar makcik, saya lempar dinding. Tidak, Ustaz lempar saya. Lalu saya tanya, kenapa makcik? Kenapa ni anak makcik?
jadi masalah. Makcik ini cerita, aku ditipu orang. Tipu apa makcik? Aku diajar orang ilmu. Katanya ilmu ini sangat bagus. Bila saya tuntut ilmu ini daripada kawan, satu peringkat, saya disuruh menganga. Lepas itu, orang itu ludahkan dalam mulut saya. Dia paksa suruh telan. Saya pun telan. Saya tanya, itu apa ni? Hantu raya. Jadi, seorang pawang ajar makcik ini untuk jadi pawang. Gunakan hantu raya. Selain daripada itu, apa dia buat lagi makcik? Dia kata dia tanam paku 2 batang. Satu di bawah rumah, satu di depan tangga. Jadi saya carilah semua, buang. Akhirnya tuan-tuan, saya lempar rada hitam ni, dia pun keluar. Saya simbah asid depan rumah, dekat bawah rumah. Barulah masalah anak dia belum selesai. Jadi ini kan semua cerita macam mana jin dan syaitan masuk ke tubuh. Begitu juga menerusi berbagai ilmu yang salah. Itu ilmu salah yang kita tak sangka. Misalnya seni bela diri. Semua seni bela diri ada menggunakan hikmat jin dan syaitan. Ini daripada pengalaman. Mereka yang bermasalah, yang datang minta rawatan di sini, kita dapati sebahagian daripada mereka disebabkan mereka telah mempelajari seni bela diri. Boleh dikatakan semua pesakit yang terlibat dengan seni bela diri, yang menghadapi berbagai penyakit yang misteri, ada jin dan syaitan masuk ke tubuh. Tapi bila saya sebut macam ini, orang marah. Sepatutnya mereka berterima kasih. Inilah di antara amalan atau warisan budaya bangsa yang menyebabkan kita masuk ke neraka. Di dalam Quran dah ada ya, suasana besok erok bekok di akhirat. Bismillahirrahmanirrahim. Au taqulu innama asraka aba'una min qablu wa nahnu dzurriyyatan min ba'dihim afatuhlikuna bima fa'ala mubtilun. Ini kata-kata manusia yang nak menyelamatkan diri daripada neraka. Kerana apa? Disebabkan dia melakukan dosa, disebabkan beramal dengan amalan warisan budaya bangsa. Bila Allah dah sebut suasana di akhirat, tentulah ada. Dalam kehidupan manusia ini, manusia yang mempertahan, menyanjung setinggi-tingginya amalan budaya bangsa. Tapi bila saya ingatkan, orang ramai marah saya. Ustaz ni anti budaya. Bukan anti budaya. Saya nak menyelamatkan orang ramai. 1001 macam ni amalan budaya bangsa kita yang melibatkan jin dan syaitan. Tak disedari
Mereka ini sembahyang, puasa, naik haji, sedekah, berakhlak dengan akhlak baik. Tapi ada terlibat dengan amalan budaya bangsa yang menyentuhkan Allah, syirik kepada Allah. Tak disedari sampai mati. Besok di akhirat nak dimasukkan ke neraka, dia cakap, ya Allah, yang buat kerja-kerja syirik ini ialah datuk nenek kami. Kami ini adalah wa nahnu dzurriatan min ba'dihim. Kami ini adalah anak cucu yang mereka tinggalkan. Lalu apa yang datuk nenek kami itu buat, kami lakukan. Adakah patut ya Allah Engkau masukkan kami dalam neraka disebabkan datuk nenek kami yang salah? Dah ada. Bila dah ada, ya, nasib buruk orang yang beramal dengan budaya bangsa dah ada diceritakan oleh Allah. Memang wujudlah amalan ini dalam budaya bangsa yang kita warisi. Macam-macam. Terutamanya apa dia? Yang berkaitan dengan ilmu. Ilmu kebal. Ilmu kuat. Ya. Ilmu seri muka. Ilmu penggerun. Macam-macam ilmu. Ilmu mak kilau. Kan mak kilau difilmkan. Agak-agak ramai tak orang yang terpengaruh dengan ilmu mak kilau? Tentu ramai. Saya jumpa, masa saya buat solok di Johor, jumpa siapa dia? Cucu Tok Gajah. Cucu Tok Gajah. Nama dia Cikgu Haji Bakar. Dia tinggal di Bandar Cerantuk. Bila dia pergi solok, dia tak boleh berfikir. Tak lepas Nabi Isbat. Dia cerita dengan saya, dia adalah cucu kepada Tok Gajah. Dia cerita pada saya, datuk saya Tok Gajah. Kalau dia naik peri itu kosong. Dia pijak je peri itu sengit sebelah. Seorang je. Ini cucu dia yang cerita. Orang semua takut. Padahal ini cucu. Dia pun tak belajar. Dapat saka daripada datuk Tok Gajah. Bila nak keluarkan, ni ketuk sakit sangat. Setengah macam yang Haji tanya tadi. Barang-barang yang disimpan, sayang. Susah lah. Barang-barang yang disimpan diwarisi dari datuk dia ni. Satu ketika dia serah pada kita. Tapi tiba-tiba dia datang minta balik. Sayanglah Ustaz. Tak apalah. Cuba fikir tuan-tuan. Kita nak selamatkan dia, dia tak mau. Dia fikir itu baik. Orang yang semacam ini bukan seorang, ramai. Sangat ramai. Tanyalah Johari dengan Sa'adim yang selalu datang ke rumah, buat pulih rumah. Yang ini tak usahlah Ustaz, ini saya sayang. Dia lebih sayang benda yang diwarisi dari mak bapak daripada iman dia. Kan tak patut tuan-tuan. Ujuk-ujuk nantilah. Saya fikir, ambil keputusan. Akhirnya memang tak dibuat dah. Padahal benda-benda tu apalah sangat. Jadi saya fikir saya dah terangkan soalan tadi ya. Diketuk ni tuan-tuan supaya cepat keluar. Tak boleh ke kalau tak ketuk? Boleh. Macam kita nampak ular, kita baca saja. Ular tu lari lah. Kadang-kadang kita baca je ular tu serang kita.
Jadi logiknya kita ambil kayu pukul. Baca dan pukul. Ada orang kata dah sakit, usah sakitkan lagi. Itu anggapan tak betul. Kalau orang sakit, sakitkan lagi tak boleh. Hospital tutuplah. Ada operasi kepala, operasi itu potong kaki. Nampaknya ungkapan itu betul. Orang yang sakit disakitkan lagi. Disakitkan lagi untuk sembuh. Ramai orang komplain, mana rohani buat rawatan yang menyalahi Islam. Sebab orang sakit dipukul lagi tambah sakit. Orang sakit dipukul tambah sakit supaya segera tak sakit. Itulah ya, saya dah jawab. Ada lagi? Ya. Minta izin Tuan, menyambung daripada persoalan tadi, bagaimana pula kalau seseorang itu kegilaan membela banyak kucing, menanam bunga-bungaan terlalu banyak, lagi satu hobi mengambil bunga-bunga di pelamin-pelamin di rumah-rumah orang, dibawa balik. Macam mana? Minta pencerahan Tuan. Bela kucing ini, tengoklah cara dia bela macam mana, sampai ke peringkat mana. Tidaklah semua orang bela kucing itu boleh dan tidaklah semua tak boleh ya. Tapi saya dapati ada orang bela kucing ini sampai ke tahap yang tidak patut, tidak wajar. Yang mana dia boleh makan nasi sepinggan dengan kucing dia. Wajar tak? Itu tak wajar. Kucing yang mati dia menangis. Dikebumikan sebelah rumah, ditaruh lensan. Ada macam tu. Ini tak wajar. Makan satu pinggan. Kadang-kadang bukan seekor kucing, kucingnya banyak. Dia makan dengan 2-3 ekor kucing. Coba fikir tuan-tuan. Kalau kita masuk rumah dia, memang kita tak boleh ya. Musuhnya bekas, walaupun dibasuh. Ya. Karena kucing-kucing yang dibela itu dia tahu di mana dia buang air dah. Satu bilik air yang khas. Tapi walaupun dibasuh, dijaga, masih juga bau. Ini tak boleh. Ya. Ada ulama di Indonesia mengharamkan bela kucing. Tentunya yang bela kucing sampai satu peringkat yang menyalahi hukum. Sebab itu ada ulama kata bela kucing boleh tapi jangan masuk ke dalam rumah. Bela di luar. Dan itu pun jangan banyak kucing. Seekor 2 boleh. Kalau ada banyak memang jadi masalah. Kadang-kadang kucing-kucing ini tuan-tuan memang ada jin yang menjaga. Itu lagilah menjadi masalah. Jadi bila kucing yang itu ada jin yang menjaga, ini sebab macam-macam nanti. Penyakit pada anak cucu. Ini orang ramai tak tahu. Memang ada. Semua ada dalam fail pengalaman kita mengubah orang. Jadi bila kucing ini yang munasabah lah. Pertama, jangan masuk dalam rumah. Tidur dalam rumah, jangan. Saya pergi ke mana? Babu Salam. Tahun 93. Kemana saya pergi, berbaulah kencing kucing. Bila saya duduk di sebelah Syekh yang bawa solok di Babu Salam,
Memang kuat bau kencing kucing. Saya tulis-tulis ke kiri ke kanan. Tentulah dekat situ juga. Jadi macam mana tu? Mungkin dia kencing dekat bantal, dia kencing dekat kapet, jadi kotor dan najis. Jadi kalau benda kucing dengan cara yang betul, jangan masuk rumah, insya-Allah boleh. Tapi kalau dah masuk rumah, dia tidur dalam rumah, itu jadi masalah. Lebih lagi kucing jantan. Apa beza kucing jantan, kucing betina? Kucing jantan ni bila dia kencing, dia angkat kaki sebelah, dia kenakan apa? Sofa kita, tiang bangku kita, tiang meja. Saya pernah sekali sembahyang asar. Kain saya ni agak tinggi sikit. Tiba-tiba saya rasa macam ada air mengalir. Tengok-tengok rupanya kucing jantan. Dia kencingkan kaki sebelah kiri saya. Sejak kejadian itu saya paling anti dengan kucing. Ini betul. Jadi jangan bawa masuk ke rumah. Tak boleh ya. Terutamanya kucing jantan. Betina, okey. Kalau tak percaya, cuba perhatikan. Kucing jantan ni, dia kencing memang. Dia cari tempat. Kalau di luar, dia cari apa? Tayar kereta kita. Betul tak? Kalau dalam rumah, tentulah dia cari tempat-tempat yang dia fikir baik. Jadi saya fikir dah jawablah itu ya. Tapi itulah ada apa ni macam pandangan lah. Rasulullah suka sahabat bela kucing. Ada seorang sahabat bernama Abu Hurairah. Abu Hurairah ni dia suka bela kucing. Setakat mana kebenarannya, wallah alam. Tapi bagaimanapun, itulah mesti ada garis-garis panduan dalam usaha kita atau kegiatan kita memelihara kucing. Ada lagi? Ini tolong bacakan. Ada berapa? Ada 4 soalan. Bacakan dan biar semua dengar. Minta izin tuan. Adakah syirik khafi jika kita asyik terlalu menghayati sesuatu ilmu yang disebabkan gangguan syaitan? Apa dia? Baca lagi sekali. Adakah syirik khafi jika kita asyik terlalu menghayati sesuatu ilmu yang sebabkan gangguan syaitan? Adakah menjadi syirik khafi apabila kita asyik menghayati sesuatu ilmu? Memang boleh jadi ya. Contohnya ya, orang berfikir banyak perkara yang dilarang. Misalnya dia dalam bahasa Arab At-taladzud bizikri, dia rasa seronok dengan zikir. Itu tak ada boleh. Dia memang gila-gila kalau zikir. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Sampai macam lupa taladzud. Kenapa? Dia rasa seronok dengan zikir. Ini tidak boleh. Dilarang, merosakkan. Satu lagi, seronok dengan natijah zikir.
Ini pun tak boleh. Ya. Natijah zikir. Ini tak boleh. Jadi kita peganglah ilahi anta maksudi wa ridhaka matubi. Yang lain tu walaupun macam baik kita tak boleh. Tak boleh jadi sesuatu yang kita kejar. Katalah dalam suluk hari itu aku zikir boleh macam ni. Jadi dia pun rajin dah zikir di rumah. Dia dapat pengalaman macam di suluk. Itu pun tak boleh. Zikir ilahi anta maksudi wa ridhaka matubi. Itu saja. Ya. Khusyuk tak khusyuk itu bukan tujuan kita. Tujuan kita Allah dan keridhaannya. Nah itu. Sebab itulah zikir dalam Naqsabandi ini doa munajatnya ilahi anta maksudi wa ridhaka matubi. Yang lain daripada itu bukan. Lain daripada ilahi anta maksudi wa ridhaka matubi itu bukan. Dan saya selalu dah ceritakan doa munajat ini ibarat steering kereta kita. Kita mesti pandu steering itu dengan betul. Kalau kereta kita nak tersimpang ke kiri ke kanan, kita betulkan ilahi anta maksudi wa ridhaka matlubi. Nah. Sebab itu dulu murid-murid Imam Ishaq pun dah jauh ya. Kenapa? Karena jahil, tak ada ilmu. Asyik-asyik apa itu kasyaf, asyik-asyik ilmu laduni, ilmu rohani, kerohanian. Sehingga macam saya ni dianggap apa? Dr. Jahid itu banyak ilmu, tapi ilmu kitab. Kita tak mau ilmu kitab. Kita mau ilmu kerohanian. Boleh katakan ramai murid Imam Ishaq macam itu. Sebab itu mereka ni tuan-tuan, kalau Imam Ishaq didatangi oleh orang alim, ustaz-ustaz nak belajar, mereka tak senang hati. Ya? Tak senang hati. Apa sebab saya pun tak tahu. Akhirnya keluarlah ungkapan seperti tadi. Dr. Jahid itu memang banyak ilmu, tapi ilmu kita. Kita bukan nak ilmu kita. Ilmu kita ni baca dapatlah. Kita nak kerohanian. Dr. Jahid tak ada kerohanian. Apa maksud kerohanian itu pun kita tak tahu. Tapi di antara maksud kerohanian itu apabila mereka kasyaf. Ya. Memang ada murid-murid Imam Ishaq yang kasyaf. Tapi saya fikir kasyaf jin. Kasyaf jin. Tahu itu tahun ni betul. Tapi itu kasyaf jin. Seseorang yang didampingi oleh jin atau syaitan, memang dia boleh kasyaf. Betul. Sehingga kalau seseorang itu sentiasa kasyaf, itu memang kasyaf jin dah. Dan saya dah cerita di Batu Pahat ada seorang hamba Allah yang selalu diziarahi oleh kumpulan-kumpulan orang daripada Indonesia. Tuan-tuan boleh tengok kat YouTube dululah. Dianggap orang ini sebagai wali kutub. Kenapa? Karena kasyaf. Dan ada jemaah kita yang nak uji kekasyapan hamba Allah ni. Memang betul kasyaf. Dia tahu semua. Saya dah selalu cerita kalau selalu kasyaf, sentiasa kasyaf itu adalah kasyaf jin. Kasyaf memang ada, tetapi datangnya daripada Allah berlaku apabila Allah kehendaki.
Macam Sayyidina Umar pernah kasyaf. Bila Allah kehendaki, dia nampak apa yang berlaku. Tapi masa yang lain, Allah tak kehendaki, dia tak tahu. Misalnya, Abu Lu'lu' nak bunuh dia. Dah bagi pun bayangan. Tapi Sayyidina Umar tak tahu. Apa yang Sayyidina Umar mati dibunuh oleh Abu Lu'lu'. Kenapa tak kasyaf? Sedangkan Abu Lu'lu' sembunyi tepi jalan. Tapi kalau orang ada jin tahu. Oh, Abu Lu'lu' engkau hendak aku nak bunuh ya. Sayyidina Umar tak tahu. Kasyaf ni nampak apa yang akan berlaku. Apa yang akan berlaku, apa yang ada sekitar. Ini berarti tahu yang gaib. Nabi disebut dalam Quran, inilah a'lamul ghaibah. Aku tak tahu yang gaib. Tak kasyaf. Lalu ada ayat lain, lau kuntu a'lamul ghaibah. Kalaulah aku tahu yang gaib, lastaksartu minal khairi wa ma mas'ani su. Kalau aku tahu yang gaib, nescaya aku boleh buat banyak kebaikan dan tak ada keburukan menimpa aku dalam peperangan. Berbagai strategi tentera kafir, tentera musuh. Nabi tak tahu. Tentera musuh dah gali lubang untuk memerangkap Rasulullah. Rasulullah tak kasyaf. Sehingga Rasulullah termasuk dalam lubang itu, baru dia sedar. Tapi kalau orang ada jin, tuan-tuan, tahu. Memang Rasulullah kadang-kadang dia kasyaf bila Allah kehendaki. Kalau tak, dia tak tahu. Rasulullah kasyaf 24 jam tak? Tak ada. Kalau dia tahu 24 jam, kata Rasulullah, aku boleh buat banyak kebaikan. Kenapa dalam perang Uhud Rasulullah kan teruk? Kenapa Rasulullah tak tahu? Kalau dia tahu, tentulah dia tak pergi ke medan perang itu. Banyak perkara yang Rasulullah tak tahu. Bila berlaku barulah tahu. Orang sekarang, tuan-tuan, kasyafnya lebih daripada Rasulullah. Murid Ibn Syak pun ada macam tu, kasyaf. Nampak. Ini memang tak boleh percaya. Kasyaf memang ada, tapi jarang berlaku. Kerana berlakunya kehendak Allah. Jadi kalau sentiasa kasyaf, itu kehendak iblis syaitan. Jadi kebolehan seseorang. Di Kedah, ada seorang tua, orang panggil Pak Sumit. Kasyafnya 24 jam. Ada seorang ulama di Seremban. Dia memang pergi jumpa Pak Sumit. Dia bawa sebuah kitab. Dalam hati dia, nanti di depan Pak Sumit, saya nak suruh Pak Sumit bacakan kitab ini. Dah jumpa Pak Sumit, dah bercakap-cakap, dia balik. Dia melangkah saja. Pak Sumit cakap, mana kitabnya? Kata suruh bacakan. Tiba-tiba nak balik, mana kitabnya? Jadi ustaz ni pun cakap dengan saya, dia tahu dah. Saya bawa kitab nak suruh baca, saya tak jadi, dia pun tahu. Tak salah. Dia ceritalah Pak Sumit ni kasyafnya begitu hebat. Akhir sekali, tuan-tuan, bila saya dah dengar 1 jam, kata saya, ustaz, kadang-kadang kasyaf 24 jam seperti itu, kasyaf jin saja. Ustaz ni marah saja. Saya tengok wajah dia
berubah. Pasal apa? Pasal dia tak tahu. Kan senang Rasulullah kasyaf 24 jam tak ada. Sahabat-sahabat kasyaf 24 jam tak ada. Sayyidina Osman dikepung oleh pemberontak. Dia tahu tak dia akan dibunuh? Tak tahu. Sehingga pemberontak itu tak sabar, serbu rumah, masuk ke rumah, barulah Sayyidina Osman tahu, oh, mereka nak bunuh aku. Ukurannya apa? Para sahabat dan Nabi. Nabi ada kalanya dikasyafkan oleh Allah. Sahabat pun ada kalanya, tapi tidaklah sentiasa. Senang saja kalau kasyaf itu kebolehan seorang, itu memang syaitan. Jadi ada soalan ni. Minta izin tuan, adakah benar dari sudut tasawuf matikan diri sebelum mati? Ini benar, tapi kepahamannya yang salah. Ada ungkapan mutu qabla an tamutu. Tidaklah kamu mati sebelum kamu mati. Jadi ada dua kematian. Mati ikhtiari dan mati ittirari. Mati ittirari itu mati yang mati betul. Mati ikhtiari ini panak. Karena panak, seorang dipanakkan ya Allah macam keadaan mati. Orang yang panakkan itu kalau masukkan dalam perigi, berapa lama dia tak mati. Kenapa? Tak guna nafas. Nadi pun tak ada. Macam mati betul. Sebab itu dalam Naqsabandi dilarang jemaah buat nafi isbat di rumah seorang-seorang. Pasal apa ditakuti kalau nafi isbat itu betul, dia boleh panak. Keluarganya, orang kampung kata dia dah mati. Dimandikan, dikebumikan. Padahal dia panak. Memang didapati macam mati. Itu ada seorang murid Imam Ishaq, umur dalam 60 lebih. Dia pijak titi patah, dia jatuh dalam air, berjam-jam dalam air. Bila keluarganya dan orang kampung cari, ditemui terduduk dalam air. Air itu jernih, nampak betul. Dalam air ini tuan-tuan 5 minit tak bernafas matilah. Itu sudah berjam-jam. Jadi orang sangka mati, dia angkatlah. Pak balik, memang tak bernafas. Ya, panggillah pawang, panggil itu, panggil ini. Tapi akhirnya hamba Allah ni hidup. Dia duduk. Dia kata, aku semua dengar. Aku bukan mati. Aku bukan mati, aku semua dengar. Semua cakapan orang ramai ni semua dia tahu. Sebab apa dia panak? Bila kita tanya, macam mana awak ketika dalam air itu? Apa yang awak rasa? Dia kata bila dia pijak titi itu, kayu tu patah, dia masuk dalam air, tiba-tiba dia rasa duduk dalam sebuah masjid. Orang sedang berzikir. Jadi dia numpanglah zikir ramai-ramai. Dalam kumpulan orang berzikir. Sehinggalah orang datang selamatkan dia. Cuba fikir tuan-tuan. Ini kerja Allah. Dalam air, tak ada apa-apa, tiba-tiba hamba Allah ni rasa duduk dalam masjid. Orang sedang berzikir, dia pun zikir sama. Inilah ahli zikir ni. Jadi, itulah yang jawabannya. Panak. Mati sebelum mati ni panak. Tapi kejadian ini sekali. Dalam hidup kita, sekali. Okey. Ada.
Tak izin tuan, ini yang terakhir tuan. Bagaimana jika terkejut seperti gencatan elektrik jika belajar sesuatu ilmu? Adakah kerana kurang zikir? Macam mana? Bagaimana jika terkejut seperti gencatan elektrik jika belajar sesuatu ilmu? Adakah kerana kurang zikir? Begini ya, syaitan dan jin dalam badan, bila dia bergerak, dalam tubuh kita ni, urat-urat kita bergerak, beralih tempat, memang rasanya akan terasa macam ada kejutan elektrik. Nah, itu menunjukkan ada jin syaitan tak? Bukan kerana zikir, bukan ya. Ada jin dan syaitan. Kata kalau tuan-tuan ketuk tapak kaki pun nanti rasa. Ketuk tangan pun nanti jari-jari itu macam ada kejutan elektrik pelan-pelan. Kadang-kadang kuat. Seperti kita kena kejutan elektrik masa betulkan bateri kita. Macam tu. Kadang-kadang masa diuji jepit jari kaki itu. Dengan 2 lidi, jepit saja sakit pun ada rasa. Itu menunjukkan ada jin dan syaitan dalam tubuh kita. Kadang-kadang kita boleh pecit dekat urat bahu, dekat pinggang kita, dekat paha kita, bawah telinga kita pecit, ada rasa sakit. Sakit itu diikuti dengan macam ada kejutan elektrik. Itu confirm lah ada jin dan syaitan dalam badan. Jadi kalau ada jin, syaitan, inilah yang selalu menyebabkan seorang itu mudah sakit. Satu rahsia tuan-tuan, jin dan syaitan ini, yang kita tak tahu, jin dan syaitan itu lebih mudah dihinggapi oleh berbagai penyakit berbanding dengan manusia. Tapi malangnya manusia nak berkawan dengan jin. Kononnya untuk itu, untuk ini. Yang tak disedari, jin syaitan itu mudah sakit. Kalau kita tengok seorang hamba Allah, keluarganya kata, Pak Ji ni sudah begini selama 5 tahun. Tak hidup, tak mati. Atas katil. 5 tahun. Sebenarnya yang sakit apa tu? Yang sakit jin yang di dalam badan. Bila jin itu sakit, dia sakit. Yang nyanyuk siapa dia? Yang nyanyuk. Orang ke jin. Jin yang nyanyuk. Jin yang digunakan untuk Sri Muka dah nyanyuk. Orang yang nyanyuk. Sebab itu bila kita ubatkan jin itu keluar, orang itu elok balik. Ada seorang makcik di Desa Minang. Keluarganya itu kata, kalau malam-malam dia bangun, masuk bilik air berjam-jam. Lepas itu dia berpakaian elok-elok, dia keluar rumah berjalan. Keluarganya ikut belakang. Makcik ini tak sedar. Kadang-kadang memang keluar rumah, tak diketahui, polis hantar balik. Inilah apa? Sakit apa? Sakit lupa nyanyuk. Saya ubatkan. Keluar. Jin ini keluar. Makcik ini boleh hidup seperti biasa selama 2 tahun. Baru dia meninggal. Umur dia dalam 80-an. Jadi, kenapa makcik ini jadi pelupa? Jin yang digunakan untuk Sri Muka itu jadi lupa. Bila saya keluarkan, jin yang pelupa ini hilang. Jadi makcik itu original lah. Ingatan dia.
Seorang hamba Allah umur 82 lelaki. Anak-anak di depan dia pun tak kenal. Saya kata, Pak Haji, coba astagfirullah, dia tengok je muka saya. Istighfar pun tak boleh. Apa saja bacaan tak boleh. Fatihah ke, tahiyat, doa kunut, semua tak boleh. Anak di depan dia pun tak kenal. Saya ubatkan. Keluarkan jin dari muka dia. Saya ubatkan 3 hari turut-turut. Hari Jumaat petang, Sabtu petang, Ahad petang. Lepas saya ubatkan kali ketiga, semua ingat. Cuba baca doa kunut boleh, baca tahiyat boleh, baca Fatihah boleh. Semua boleh, tuan-tuan. Dia pun kenal anak-anak dia. Ya. Dia boleh ucapkan terima kasih Ustaz. Dia ingatkan anak dia, minta air pada Ustaz, nanti ayah boleh minum. Elok ya. Pasal apa? Jin yang diguna untuk Seri Muka yang jadi nyanyuk dah keluar. Sebab itu jangan buat Seri Muka ya. Biasanya Seri Muka ni kerana itulah sebab apa, nyanyuk. Ada seorang jemaah kita satu masa dulu, agak saya dalam tahun 90-an, ketika saya ngubah orang, pesakit ini terasuk oleh jin. Jin yang dalam pesakit ini cakap, ya, semua rupa hodoh, semua tak cantik. Yang cantik ini dia tunjuk seorang jemaah kita. Jadi kita katalah, awak ini dah ada Seri Muka, sebab tu jin tu tahu awak saja yang cantik. Dia tak ngaku ya. Taklah, saya tak ada belajar. Betul ya. Berapa tahun kemudian nyanyuk dia. Berjalan si kondang sana kemari tak tahu. Akhirnya mati dalam keadaan nyanyuk. Jadi begitulah ya. Jin ini mudah sakit. Sebab itu tak usah lah. Ya. Tak usah kita berkawan dengan jin. Mudah demam. Di taman Batu Kip ada seorang bekas polis ya. Isterinya tu cakap dengan saya, Haji ni begini ni sudah 5 tahun. Terbaring. Makan seperti biasa Ustaz. Tubuh badan pun tak kurus seperti biasa. Buang air pun seperti biasa. Tapi dah 5 tahun. Sebenarnya hamba Allah ni terbaring. Yang sakit itu jin. Tapi orang yang kena juga. Bila saya sembahyangkan taubat, sembahyang hajat, baca surah Ra'du, dia sembuh. Elok boleh duduk cakap-cakap. Tapi tak lama kemudian dia mati. Dalam 1-2 jam dia meninggal. Begitulah ya. Jadi maklumat ini sangat penting. Tak usahlah kita nak gunakan khidmat jin. Yang guna khidmat jin siapa? Pawang dan setan. Pawang, bomok. Orang-orang yang terlibat dengan ilmu kebal. Berbagai ilmu. Seni bela diri. Ini kalau dengar pun mereka marah. Saya kritik ayat 4 Panglima Saleh pun dia orang marah. Dia kata saya tak faham. Saya tak faham kan mereka tak faham. Sebab ayat 4 Panglima Saleh itu saya dah belajar. Imam Ishak kata ini tak boleh. Memang betul. Dan lepas itu saya dapati siapa yang beramal dengan ayat 4 Panglima Saleh memang banyak masalah. Masalah hidupnya, masalah nak menghadapi kematian. Tapi mereka jawab, ayah saya belajar ayat 4, mati senang saja, tak ada masalah. Itu dijadikan dalil. Itu tak boleh dijadikan dalil.
Ada lagi? Ada lagi siapa nak tanya? Cukuplah ya. Jadi kita berzikir ni tujuannya ialah untuk memuliakan roh kita seperti dulu. Seperti yang Allah sebut, apa dia? Bismillahirrahmanirrahim. Wa id akhadha rabbuka min bani adam min zuhurihim dzurriyyatahum wa asyhadahum ala anfusihim alastu bi rabbikum qalu bala syahidna. Kembali kepada masa dulu kita kenal Allah, menghadap Allah Subhanahu wa ta'ala. Seperti sebelum roh itu masuk dalam tubuh. Walaupun roh kita dalam tubuh kita dan alam ini tak memberi kesan. Kerana kita beriman, beramal soleh, hati mutmainah dengan zikrullah. Jadi itulah yang menjadikan roh kita ini tetap utuh, bahagia, dirahmati oleh Allah. Apabila kita beriman, beramal soleh. Illal ladzina amanu wa amilus solihat. Tambah lagi, wa tatma'innu qulubuhum bi dzikrillah. Ada 3 ni. Wallahu a'lam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma ighfir lana warhamna, Allahumma ighfir lana warhamna. Li abaina li ummahatina wa li dhurriyyatina alaina wa lil muslimina muslimat wal mu'minina mu'minat bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma inna nastaghfiruka nasta'uduka adyanana wa imanana wa anfusana wa ahlana wa auladana wa walana wa buyutana wa kulla shay'in a'tadana ya rabbal alamin. Allah ja'alna wa yawfina wa fi amanika wa jiwarika wa iyadika min kulli syaitanir marid jabbarin anil wadil ain wadil bagi syaitan sunnaka ala kulli syai'in qadir. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Walhamdulillahi rabbil alamin. Taqabbalallahu minkum.